بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pada hari ini hari selasa ghurrat muharram maknanya satu hari bulan muharram 1443 bersamaan dengan 10 hari bulan 8 2021 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Hikayatun Fiqhiyatun Mukhtarah jilid yang ketiga. Sambungan kita Al-Hikayah, hikayah yang ke-73. Hikayah kita pada kali ini memperkenalkan Quraib Ummul Fadli Ibnu Abbas dan juga Muawiyah radhiyallahu taala an jami'is sahabah. Cerita dianya masalah Nampak anak bulan di negara lain ada ke orang negara lain kena ikut sama Kena ikut sama artinya Kalau puasa semua kena puasa Kalau raya semua kena raya Dan juga di akhirnya ada satu uh, seruan penyatuan takwim uh, Takwim islami Maknanya satu je Raya seluruh dunia raya ha, Ini satu seruan lah kita kira satu seruan berjaya tak berjaya tu kita tengok halangan nanti insyaAllah kalau berjaya Alhamdulillah kalau tak berjaya kita kata memang begitu pun selamat ni hmm. kisah ini diruaya oleh Quraib Quraib ni uh, pembantu dia panggil Maula kepada ibnu Abbas suatu masa Ummal Anna, anna Ummal Fadli Bint Al-Haris Fadli ni Mak kepada Ibnu Abbas Mak kepada Ibnu Abbas Ba'asathu ila Muawiyah Bisham Dia hantar Quraib Supaya pergi jumpa Muawiyah Khalifah di Syam Adalah isu yang nak di, dibincangkan Nak di, uh, di apa, apa ni, menyelesaikan masalah lah Qala hmm. kata Quraib Faqadimtu Syama Aku sampai di bumi Syam, Syam ni di Palestine, di Syria, itu kawasan Syam. Biasanya kalau di markaz khilafah, pusat pentadbiran zaman Du, zaman Muawiyah tu di, di Syam, di Damsyik. Saya adakan masjid dia, Masjid Al-Amawi, Masjid Al-Amawi tu. Fakadaitu hajataha, saya selesaikan urusan yang diutuskan saya ke sana, wastuhillah alayya ramadhan. Kebetulan pada waktu itu terbitnya hilal anak bulan Ramadhan. Wa ana bi Syam. Saya masih lagi di Syam. Di Damsyik. Far'aitul hilala lailatal Jumuah. Saya tengok anak bulan pada malam Jumaat. Nah, tanda tuan-tuan. Orang Syam tengok anak bulan bila? Malam Jumaat. Suma qadimtul madinata fi akhir syahri. Aku sampai balik ke Madinah akhir Ramadan. Biasanya perjalanannya lama. Madinah ke Syam ni, ay, dekat sebulan juga dia punya rehlah perjalanan. Kecuali dia pecuk laju. Fasa'alani Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas tanya aku, Summa zakar al-hilal Aku sebut tentang Kami di sana, di Syam Tengok anak bulan Qala mata ra'itumul hilal Bila kamu tengok Hilal Ramadan di sana, di Syam Qultu ra'aynahu Laylatul Jumu'ah Saya tengok malam Jumaat awal Ramadan di sana Faqal Anta ra'aytahu Mu tengok sendiri, ingat matamu Qultu na'am Ya, mata ni tengok anak bulan. Warahun nas dan ramai lagi orang tengok, bukan saya seorang. Wasamu wasama Muawiyah. Orang Syam berpuasa, Muawiyah telah mengarahkan berpuasa. Mana khalifah dah keluar uh, apa ni majlis uh, mohon raja-raja dia uh, apa ni mengisytiharkan anak bulan sudah nampak. Faqala kata Ibn Abbas lakin ra'aynahu lailata sabt tapi kami di Madinah kami nampak anak bulan malam Sabtu beza satu hari fala nazalu nasum hatta nukmila 30 kami akan terus berpuasa selagi tak nampak anak bulan sehingga 30 Ramadan au narahu ataupun kita tengok hilal Syawal pada hari 29 maka kita akan beraya pada hari 30 hari 30 tu jadi satu Syawal lah Fakultu saya tanya Ibn Abbas Awala taktafi biru'yati mu'awiyah wa siyamihi Ibn Abbas Adakah syekh tidak, tidak cukup Dengan apa yang ditengok oleh mu'awiyah Dan puasa oleh orang syam Bermula hari Jumaat Tak, tak, boleh ikut ke? la Kata Ibn Abbas tidak Hakaza amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Demikianlah kami diperintahkan oleh Nabi. Maksud dia hadis Nabi sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Mu tengok anak bulan puasa. Tengok anak bulan raya. Mana mu tengok. Jadi kami tak tengok di sini. Walaupun Muawiyah tengok di Syam tapi kami di Madinah tak tengok. Perjalanan kami ke Syam hampir sebulan. Jalan kaki eh, ya, maaf. Jalan uh, perjalanan biasa zaman dulu. Kalau zaman kita ini 2 jam je naik kapal terbang kan. Hmm. Baik, hadis hadis rawahu Muslim. واللفظ له باي حديث صحيح اثار ني دلاله asar cerita ni menunjukkan kepada apa menunjukkan kepada saum ramadan inda ru'yatil hilal. puasa ramadan itu apabila terbitnya anak bulan bulan ramadan raya terbitnya anak bulan syawal wa likulli iqlim matla'uhu setiap iklim setiap negara ada tempat naik anak bulan dia panggil matlaq ha? tulis ikut, ikut Arab mim ta lam ain matlaq maknanya tempat terbit anak bulan baik apa kisah kita ni di antaranya 10 perkara yang kita kena belajar dalam kisah ini yang pertama kuraib kuraib Nama dia Quraib bin Abi Muslim Al-Hashimi Maulahum. Nah, mana ni sebuah kepada Bani Hashim. Sebab dia maulah, dia hamba. Gelarannya Abu Rishdin. Abu Rishdin. Dia sempat sampai kepada zaman Sayyidina Osman. Nah, dia sempat dengan zaman Sayyidina Osman. Radiyallahu. Anh. Mana dia ni orang panggil Tabi'in. Maulahu Abdullah bin Abbas. Penghulu dia Ibnu Abbas. Dia telah meriwayatkan hadis daripada Ibnu Abbas dan daripada mak dia Ummul Fadli dan juga adik-beradik Ummul Fadli Maimunah binti Al Harith isteri Nabi radhiyallahu anha wa Aisyah wa Ummu Salama wa Ummu Hanik binti Abi Talib sepupu dia sepupu Ibnu Abbas dan lain-lain. Baik, wa arsal Anil Fadli bin Abbas. jadi dia kalau dia cerita daripada Anil Am Fadli Maka dia panggil hadis irsal Panjalah saya nak cerita hadis mursal pun nanti lain kali uh, Kata Ibn Sa'ad Quraib ni siqatun hasanul, hasanul hadis Maksudnya orang yang kuat hafalan dia Riwayat dia baik uh, Jadi siqahlah dia ni Kata dia ulama Mata bil madinah Quraib mati di Madinah pada tahun 98 fi akhir khilafati Sulaiman bin Abdul Malik. Sulaiman Abdul Malik. ada nah, riwayat tentang Quraib ni kita dah bincang dulu di awal uh, di awal uh, hikayat dulu. Mungkin hikayat yang ke uh, 17 ke 16 gitulah. Tengok di awal-awal dulu, awal rakaman kita. Baik. Mak Ibnu Abbas terkenal dengan nama Ummul Fadli. Sebab apa Umul Fadli? Sebab anak dia Al-Fadlu tu lebih besar pada Abdullah. Ha, nah, Abdullah bin Abah ni kecil. Biasa orang Arab ni dia akan ambil nama anak yang tua. Al-Fadlu. Jadi gelarannya Umul Fadl. Nama dia Lubabah. Lubabah bintu Al-Haris Al-Hilaliyah. Ini ada orang tanya tadi. Dia kata nak buh nama. Dia dapat anak perempuan. Nama apa? Nah, saya cadangkan nama Lubabah. Lubabah. Comel juga nama, manja juga tu kan Lubabah uh, Lubabah ni mak pada ibnu Abbas Isteri kepada Abbas uh, Jadi anti lah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Menarik Jarang ada nama ni, oh, jarang tu lagi tabuhnya Aha Wahya Lubaba Al-Kubra Oh, Ada satu lagi Lubabah Sogra Iaitu uh, Lubabah Sogra ni Mak kepada Ummu Khalid bin Walid. Dia ada anak-anak dia belakang tu. Lubabah ni isteri kepada Abbas bin Amrul Muttalib. Anak dia nya Al Fadlu Abdullah. Dia masuk Islam sebelum hijrah waqila ba'daha. Uh, meriwayatkan hadis darinya anak dia Abdullah. Wa tamam dan maulaha umair bin haris quraib dan lain-lain lagi hmm. ani bin abbas uh, Ani nabi sallallahu alaihi wasallam akhawatul arba' mu'minat empat beradik wanita ni semuanya mu'min. Mu muslimah belaka siapa dia umul fadli Maymunah, Maymunah tu isteri nabi asma dan salma dia empat beradik ni Maymunah dengan umul fadli adik-beradik si ibu Asma dengan Salma adik beradik sebelah hayu. Eh, hmm. kata di Ummul Fadli, ya Rasulullah, maknya Ibnu Abbas dia cerita kepada Nabi, raaitu an 'udwan min a'dha'ika fi baiti. Dia kata Rasulullah saya bermimpi sebahagian daripada anggota Nabi ada di rumah saya. Apa tafsir mimpi ni? Qala oh talidu Fatimah gulaman wa turdi'ihi bila kusam. Fatimah akan melahirkan anak, iaitu Hasan, Hussein, Hussein. Dan Mu, Umul Fadli akan menyusukan Hussein ini sekali dengan anak dia nama Kusam. Qaf, Sa, Mim, Kusam. Ha. Tapi orang, -orang Melayu ni kalau buah nama Kusam, makna lain. Nah, tak, tak ceria, tak boleh lah. Kita kena ikut uruh kita juga, nak letak nama anak pun. Hmm. Jadi memang berlaku sungguh uh, apabila Fatimah melahirkan uh, Hussein maka dia telah di, dijaga oleh Ummul Fadli dengan satu orang panggil satu masa dengan Kusam. Ha, dia punya tu. Baiklah. Warada fi sahih terdapat dalam hadis yang sahih pada hari Arafah Orang duk fikir Nabi puasa ke tak puasa hari ni Sebab apa? Sebab ber, Berpuasa pada hari Arafah Mempunyai kelebihan 2 tahun kafara Nabi puasa ke tidak? <Sess> <Sess> Ada orang kata puasa kot Ada tak puasa Umul Fadli Dengan eh. Lain kali kena ingat ni Fakta Umul Fadli Mak Ibn Abbas ni Tak cakap banyak Fa'akhadat Fa'arsalat biqadahi laban Dia ambil satu mangkuk susu Dia suruh orang bawa pergi ke Nabi Nabi tengah duk wukuh, tengah duk berdoa Bila Nabi salah tengok susu Nabi ambil, Bismillah minum Semua orang tengok Fa'arafu annahu lam yakun sa'iman Maka semua orang tahu Nabi tak puasa Jadi kita tahulah Jadi kerana itu para ulama mengatakan Puasa sunat pada hari Arafah Kecuali ahli Arafah Orang duduk di Arafah yang haji, tak sunat Kata di Ibn Habban Ibn Hibban kata Umul Fadli meninggal pada zaman Khilafah Osman Sebelum suami dia Abbas Dia mati dulu Baik, orang yang ketiga Muawiyah Dalam cerita kita ni Ada sebut nama Muawiyah Muawiyah bin Abi Sufyan Abu Sufyan nama dia Sakhar bin Harb bin Umayyah Bin Abdul Syamsin Gelaran Muawiyah Abu Abdurrahman Al-Amawi dia masuk Islam pada hari pembukaan kota Mekah ataupun awal sedikit sekali dengan ayah dia Abu Sufyan bin Harb. Muawiyah telah meriwayatkan hadis daripada Nabi, daripada Abu Bakar, daripada Sayyidina Umar, daripada Ummu Habibah, isteri Nabi, kakak dia dan meriwayat daripada dia sulatun minas sahabat ramai di kalangan sahabat. Ha, di antara hadis Muawiyah yang masyhur, hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari hadis Man yuridillahu bihi khayran yufaqihufiddin. Siapa yang Allah Taala nak beri kebaikan kepadanya maka diberinya kefahaman dalam agama. Orang yang boleh faham agama maka itu dia panggil orang yang diberi uh, kebaikan. Allah Taala beri kebaikan diberi kefahaman dalam dalam agama. Alhamdulillah. Wallahu Umar ...Umar lantik dia menjadi gubernur... jadi wali di Syam selepas daripada adik dia abang dia Yazid fa bila mari zaman Sayyid Osman kekal dia jadi gubernur di Syam kemudian dia sendiri pula jadi khilafah setelah tanazulnya Sayyidina Al Hasan bin Ali kepada Muawiyah kata Ibn Ishaq kana Muawiyah Muawiyah ni menjadi gubernur 20 tahun dan menjadi khalifah pula hampir 20 tahun ...maknanya dia pegang jawatan dalam kerajaan... ...hampir empat puluh tahun. Mati Muawiyah ni bila... Uh, ...pada tahun 60... ...ada kata tahun 59... ...umur dia sudah tujuh puluh lapan tahun. Tujuh puluh lapan tahun... ...maknanya dia jadi, jadi khalifah sudah tujuh puluhan dia. Uh, sudah tua dia. Ada kata... ...lapan puluh enam... Tempoh pemerintahan dia kh uh, Khalifah Muawiyah ni Selama 19 tahun 6 bulan Itu uh, Apa ni Muawiyah Ada pun Ibn Abbas Kita dah cerita banyak kali lah tentang Ibn Abbas ni Tapi bila lalu ni kita cerita balik Kan Supaya kita ingat Kita kenal Ibn Abbas Dan kita rasa Inilah di antara contoh-contoh ulama' yang kita kena kena belajar ilmu tentang dia sebab Ibnu Abbas ni tokoh besar dalam dunia Islam yang diiktiraf dalam bidang kepakaran dia dalam ilmu tafsir dan lain-lain ilmu. Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib Al-Hashimi sepupu Nabi. Digelari dengan nama Al-Habru wal-Bahru. Allahu Akbar. Al-Habru maknanya pendeta umat ini wal bahru laut li ilmihi kerana banyak ilmu dia orang panggil laut ni lautan ilmu dia meriwayat hadis dari nabi sallallahu alaihi wasallam dan ramai di kalangan sahabat dan juga meriwayat daripada ibnu abbas beberapa orang sahabat dan ramai dari kalangan tabiin nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa untuk ibnu abbas bil hikmah doa untuk mendapat ilmu Dua kali Nabi kita doa. Allah Mulianya Ibn Abbas mendapat keberkatan doa Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud puji Ibn Abbas. Ni'mat turjumanil Qur'an Ibn Abbas. Sebaik-baik penafsir Qur'an Ibn Abbas. Dan riwayat juga daripada Ibnu Umar, dia kata apa? Ibnu Abbas, A'lamu ummah Ibn Abbas ni orang umat, umat Muhammad sallallahu alaihi yang paling alim dengan apa yang diturunkan ke atas Nabi. Mana dalam bidang tafsir dia orang yang paling alim. Qala Abu Hurairah Abu Hurairah kata ketika matinya Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ni orang panggil senior grand sahabat, sahabat besar, kibar sahabat. Ibnu Abbas ni sahabat muda, dia panggil sigar sahabat. Qala matal yawm habrul ummah. Mati hari ini ulama besar umat ini. Mudah-mudahan Allah Taala ganti dia dengan Ibnu Abbas. Memang kena pun tempat pengganti pun hebat kan. kata di Yazid bin Asam, Muawiyah daripada Syam keluar ke Mekah haji, Ibn Abbas juga keluar menuju ke nak pergi haji juga. Dua-dua hmm. tu pergi haji tahun tu. Fakana <tuk> li Muawiyah wa Muqib. Muawiyah ni ramai rombongan haji dia. Rombongan kerajaan. Ibn Abbas pula sekumpul pula ikut Ibn Abbas. Rombongan penuntut ilmu. Kita masa Masya Allah tabarakallah. Oh ni rombongan kerajaan VIP. Oh ni rombongan penuntut ilmu Talabatul Ilmi. Allahu Akbar. Aisyah kata, a'lamun nasibil haji orang yang paling alim dalam ilmu haji Ibnu Abbas memang layak sangatlah dengan dia tu gelar-gelar yang dia beri tu orang panggil kena kena tepat belaka dah Ibnu Abbas mati pada tahun 68 disolat oleh Ibnu Hanafiyah anak Sayyid Ali wa qala al yawma tarabbani yuhazihi al umma dia kata hari ni matilah Rabbah, umat ulama rabbani bagi umat ini dia meninggal di Taif pada tahun 69 ataupun 70. Nah, di kubur dia ada di Taif. Taif lah dekat dengan Mekah tu. Orang melawat-melawat tu ada dekat situ. Baik. Isu yang kelima cerita hikayat. Bau siapa ke hikayat? Sana bau nama watak-watak tokoh-tokoh dalam hikayat bau. Quraib pergi ke Syam untuk bertemu dengan Muawiyah dan menyelesaikan beberapa perkara yang diutuskan oleh Ummul Fadli mak kepada tuan dia Abdullah bin Abbas ...yaitulah Sayyidah Lubabah binti Haris yang digelari dia digelari dengan nama Ummul Fadli jadi bila dia duduk di Syam dia tengok anak bulan Ramadan ait tuan-tuan bila kita tengok anak bulan, tak kira lah bulan Ramadan ke bulan apa, apa yang kita nak baca. Tuan-tuan ha, kena ingat, bila kita masuk bulan Ramadan, mari bulan, uh, apa ni, kita kena belajar lah, baca doa tu kan. Ha, ni doa ni macam-macam, bila mari bulan ni pakak duduk, sebab ilmu tu, bacaan tu, bacaan ni yang tak waris daripada Nabi SAW, di antara doa, yang Nabi kita baca, kata di Amlullah bin Umar kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'al hilala bila Nabi tengok anak bulan dia kata Allahumma ahlilhu alaina ataupun Allahumma ahillahu alaina Ahlilhu ataupun ahillahu alaina bil yumni wal iman wasalamati wal islam rabbi wa rabbuk Allah Rabbi wa Rabbukallah. Maksud dia ni, Ya Allah jadikanlah anak bulan yang terbit ini, membawa keberkatan dan keimanan buat kami, kesejahteraan dan Islam, hmm, wassalamah wal Islam, Rabbi Tuhanku dan Tuhanmu, hei anak bulan semuanya Allah. Nah, jadi kita kena, kena baca lah. Hmm. Baik, para pelajar sekalian. Kita balik ke cerita Quraib. Cerita Quraib. Tak habis lagi kita, kita Quraib ni. Maka, bila dia tengok, Muawiyah Khalifah mengisytiharkan puasa bermulalah pada hari Jumaat tu. Dia tengok hari Jumaat kan. Jadi, bila dia balik, maaf, dia tengok uh, malam Jumaat. Maksudnya, dia mula puasa hari Jumaat. Bila balik ke Madinah Bila balik ke Madinah dia pun berjalan-jalan sampai di hujung Ramadan di Madinah, Ibnu Abbas tanya dia apa yang berlaku? Maka dia pun cerita. Cerita kepada Ibnu Abbas bahawa kami di Syam bersama dengan Muawiyah kita tengok anak bulan Ramadan pada malam Jumaat dan muawiyah telah mengarahkan kami semua berpuasa. Hmm. Ibnu Abbas kata kami di Madinah tengok malam Sabtu. Jadi Qurra'i tanya balik, dah tak boleh ke kita pakai sama-sama tengok ha, -ha, -ha pakaian ditengok oleh Muawiyah. Tak cukup ke? Ibnu Abbas kata tidak. Berdasarkan hadis Nabi sumu li Mu tengok mu puasa. Jadi kami tak tengok di sini macam mana kita nak ikut. Ha, maka di situlah timbulnya para pelajar sekalian timbul isu matla al tempat terbitnya anak bulan. Baik. Yang keenam bulan bulan qamari ataupun kita panggil bulan hijri bulan Arab ini dia ada 30 paling banyak. Paling kurang 29 dia tak ada 31 dia tak ada 28. Nah tapi kita dalam bulan uh, Syamsi kita ada 28 kan bulan apa? Februari. Ya ada 28. Dan ada juga 31 macam bulan Ogos 31. Nah, bulan Qamari Hijri tidak ada. Sama ada 29, 30. Itu yang paling banyak. Sebagian dalam hadis uh, Ibnu Umar, Nabi kata asyharu hakaza wa hakaza. Adalah nabi kita buat isyarat mana menunjukkan bulan ni sama ada 30 hari ataupun 29 hari. Mana kalau kita solat kita puasa 29 hari tak perlu qada. Tetapi kalau kita puasa 28 hari kena qada satu hari. Sebab tak cukup satu hari. Ha, macam uh, orang sekarang ni kan kita pergi ke Mekah biasa contohnya kita kata Mekah lewat sehari. Kita balik sini. Jadi puasa kita 28 hari saja. Maka kita kena qada sehari lepas raya. Hari raya tak boleh puasa. Hmm. Wal qaidatul ammah kaedah qa umum di sisi ulama Islam iaitu mereka akan tengok anak bulan pada hari 29 Syaban. 29 Syaban tengok anak bulan kalau tak nampak kita puasa lagi hari 30. Hari 31 tak ada maka hari 31 hari 1 tu confirm lah tak payah tengok anak bulan dah. Sama juga dengan raya. Kita nak beraya, kita kena tengok hari 29 uh, Ramadhan. Kalau tak nampak, kita kena puasa lagi pada hari 30. Kalau nampak, beraya lah kita. Ha, itu itu dia punya kaedah. Hmm. Berdasarkan hadis Nabi SAW yang disebut oleh Ibn Abbas tadi, Nabi bersabda, Sumu liru'iyatihi. Naklah kamu puasa kalau tengok anak bulan wa aftiru li ru'yatihi kamu kena buka puasa kalau kamu tengok anak bulan fa in ghubbiya alaikum andainya ditutup mana tak nampak ada awan tebal ke hari hujan ke tak nampak anak bulan kenapa nak buat ha fa akmilu iddatu sya'ban kamu kena sempurnakan bulan sya'ban itu 30 hari tak boleh bukalah tak boleh puasa lagi Hadis ini muttafaqun alaih. Maka itu kaedah. Makna kaedah asalnya kita nak puasa, kita nak buka puasa ni kena tengok. Tengok apa? Tengok anak bulan. Hilal. Allahu Akbar. Baik. Yang ketujuh, berapa orang kena tengok? Ah ha, ini Berapa orang kena tengok? Yasbut sabitnya masuknya bulan Ramadan kalau seorang tengok pun cukup. Min rajulin wahidin adlin. Seorang laki-laki yang baik, yang warak, yang soleh. Kalau dia tengok, kita kena puasa dah. Sebagaimana hadis Ibn Umar, Tara nasul hilal. Orang pakat tengok anak bulan. Fa tu Rasulullah. Aku beritahu Nabi, Anni ra'aitu raaituhu aku tengok ya Allah saya tengok anak bulan fasama nabi puasa wa amara nabi uh, perintahkan sahabat-sahabat semua berpuasa jadi yang bagi tahu ke nabi berapa orang seorang ibnu umar nabi tak panggil orang lain mari mai dia panggil ibnu umar buat mari, mari saksi lagi nabi tak tanya saksi mana percaya sebab ibnu umar ni orang baik orang soleh Wahazar Ra'i, pandangan yang kata cukup dengan seorang yang tengok anak bulan ni siapa dia? Amrullah bin Mubarak, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Waqalan Nawawiyu, Wahual Asah. Pendapat yang paling sahih untuk puasa cukup seorang. Seorang tengok, semua kena puasa. Berbeza dengan bulan syawal, Wa amma syawal, Adapun anak bulan syawal, fayathbutu bi shahadati adlayni maka kita kena bawa dua orang saksi la tuqbalu shahadatu al adl wahid tak boleh tak boleh seorang mana kalau tak ada seorang kalau tak ada saksi sempurnakan Ramadan 30 hari ini boleh katakan majoriti ulama macam tu wa khalafa yang yang menyalahi Uh, kumpulan ini siapa dia? Abu Saur Ibnul Munzir Asy-Syaukani dan ulama Az-Zahiri. Dia kata sama ya. Uh, Ramadan pun seorang, raya pun seorang juga. Uh, menarik buat ni. Baik. Sesalah kita timbul lagi soalan kenapa masa nak raya payah kena dua orang masa raya masa nak puasa seorang Jawab dia nya ibadat ini bila kita nak masuk uh, cukup dengan kita dengan seorang saksi ya. Sebab kita nak mula ibadat. Tapi nak keluar dari ibadat mesti dua orang saksi. Ha, nak keluar daripada nak keluar ibadat kena dua orang saksi. Nak mula cukup seorang. Cukup seorang. Itu pentingnya penjagaan ibadat. Tadi tak boleh kita sewenang-wenang ah, mai kita gaya esok. Ha. Nah. Dia pun istihan apa anak bulan. Raya habis orang satu dunia. Baik. Isu yang ke-8. Ikhtalafal <tutup> ulama fi masalatil maqali. Ulama berbeza pandangan tentang. Kita kena tengok tempat terbit anak bulan. Jadi panggil matlak. Matlak ni tempat terbit anak bulan. Ada ulama mengatakan. Likul iqlim matlakhu. Setiap iklim Setiap benua, setiap kawasan ada tempat naik dia. Maka berbezalah nampak anak bulan itu mengikut iklim. Siapa dia ketua pandangan ini? Abdullah bin Abbas. Kan tadi dia kata dia tak terima pandangan Muawiyah. Itu bukan kerana Muawiyah. Kerana kami tengok di sini hari, hari malam Sabtu. Mu tengok malam Jumaat. Tak boleh pakai. Sebab jarak jauh dia tu berapa uh, dekat seribu kilometer. Madinah dengan uh, Syam. Jauh. Maka ini pandangan Ibnu Abbas, Al-Qasim bin Muhammad, Salim bin Abdullah, Ikrimah Maula Ibnu Abbas, Ishaq bin Rahawih dan lain-lain. Ada sebagian ulama kata la ibrata bi ikhtilafil matalib. Tak ada tak adalah tak payah kita ambil kira perbezaan matlab. Apabila seorang ulama, seorang muslim tengok anak bulan di ujung dunia sana, semua kita kena gaya berlaku. Zaman tu macam mana nak tahu Bukan ada SMS, bukan ada Whatsapp Bukan ada internet Kan, maknanya sekitar tu lah boleh tahu Marino dengan Syam berdekat sebulan berjalan hmm. Mana Ini pandangan Al-Hanafiyah Malik, Ahmad, Al-Lais Dan salah satu daripada pandangan mazhab Syafi'i Mengatakan demikian, maknanya Anak bola ni tak satu, satu dunia ni satu je ada ulama mengatakan bagaimana kita nak kata dengan fatwa Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kata tak boleh setiap kawasan ada ada matlaq dia. Macam mana? Dia kata pandangan sahabat ini hujah apabila dia angkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam isu ini, Ibnu Abbas tak angkat Nabi. Dia punya pandangan sendiri. Cuma dia kata dia berpegang dengan uh, hadis uh, sumu liruk majiti la ta sumu hatta taraul hilal nabi kata mu jangan puasa saya ngemu tengok anak bulan kamu jangan buka puasa saya ngemu tengok anak bulan kalaulah anak bulan tak nampak sempurnakan 30 hari dia kata hadza la yaqtasu bi ahli jihatin al-firat ha. ini bukan kepada satu orang kita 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 uh, ditujukan kepada semua kalau tak nampak tak boleh tapi sekarang ini le ni kita sudah nampak nampak apa Muawiyah sudah tengok di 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 Syam ha. tapi kalau semua tak tengok kita terima maka berbezalah ulama-ulama sampai hari ini pun tak habis lagi isu ni isu nak satukan uh, takwim boleh ke tak boleh jawabnya sampai hari ni masih lagi belum boleh hmm. ulama semasa yang mengatakan uh, tak boleh tengok pakai hisap kena pakai apa ni rukyah iaitu lah kebanyakan ulama majlis fatwa negara Arab Saudi masih lagi dan ada ulama lain Ali Tantawi dan lain-lain kumpulan yang pula yang mengatakan boleh je mana-mana negeri yang tak jauh sangat kelantunya semenanjung tanah Arab. Berapa beza ya? Mungkin beza satu jam. Tapi kalau kita duduk dengan dengan mereka dengan yang kita malam dia siang jauh beza. Mungkinlah kot. Tapi ini dekat-dekat. Maka berlakulah khilaf ulama daripada dulu sampai hari ini. Isu yang kesembilan marra tarikh. Uh, telah berlalu dalam sejarah umat ini iaitu lah permulaan puasa bila tengok anak bulan tengok dengan apa? tengok dengan anak mata dengan mata kita, mata kasar kita ni maka timbullah masalah orang tengok tu kadang-kadang dia ingat anak bulan, rupanya bertukar dengan anak orang bukan anak orang, bertukar dengan anak bintang contohnya, kita tak pandai tengok, kan, tak sekiranya orang katung tengok tu Orang tengok bulan kata dia keropong ke bawah. Nampak orang duduk kat pantai pula dah. Nampak benda lain pula tu nampak anak orang. Maka timbul masalah kan. Jadi isu tengok anak bulan dengan mata kasar ni menimbulkan masalah sebab ada yang tengok tu bukan pakar pun. Bukan pakar dalam bidang anak bulan. Mungkin dia bertukar dan sebagainya. Maka banyaklah berlaku kesilapan. Tapi pengalaman saya duduk di di Arab Saudi beberapa tahun kita mengatakan memang orang sana dia akan berpegang kalau seorang nampak badui bagi tahu kepada qadi, dia tengok anak bulan dia ishtiharaya istihar Ramadan ha, tapi negara lain tidak mudah sebab mereka masih lagi berpegang dengan dua-dua hisab dan ru'yah hisab dengan ru'yah jadi apa kita nak kata berlaku kecelaruan tapi kita nak kata apa itu majlis fatwa maka bila mari zaman kita dia panggil zaman campur tangan politik ni apabila berbezanya negara berbezanya keputusan tengok kita hari ni kita di Malaysia, Kelantan ni dengan Thailand lompat pun sampai ke Thailand tapi orang Thailand puasa mungkin besok kita hari ni dia mungkin dia raya dulu kita tak raya lagi sebab dia ikut Bangkok Syekhul Islam dia ada Bangkok justia kita ikut Kuala Lumpur berbeza itu pun tuan-tuan nasib baik juga Malaysia mengamalkan perisytiharan raya raya dengan uh, puasa ni dipegang oleh pemegang moho raja-raja. Andai kata perisytiharan raya dengan puasa ni ikut seperti uh, keputusan solat Jumaat musim Covid ni, ha berat kita. Nah, negeri ni tengok teropong tak nampak anak bulan, ah tak puasa lagi. Nagi sebelah kita macam nampak je puasa. Kan? Malaysia ni 14 negeri ada 14 jabatan falak, ada 14 fatwa. Kalau kita nak nak ambil tauliah ada negeri ni, tak boleh ngajar negeri ni walaupun sebelah-sebelah. Yang ni diduluskan oleh tuanku, yang ni kita kata ini peraturan apa nak kita nak kata, tak boleh nak kacau kita. Cuma itu yang jadi masalah. yang jadi masalah kepada kita, ini yang jadi masalah. Baik. Bila jadi masalah, payahlah nak satukan terutama sekali di negeri-negeri yang sudah sudah ada sempadan negara mengikut politiknya kan Indonesia ada dia Thailand ada dia Brunei ada dia siapa dia pun masing-masing ikut kita nak satukan nak cuba satukan eloklah terutama sekali di dalam satu benua iklim yang berdekatan macam negara Asia ni sepatutnya satu je tak timbul lagi Malaysia raya Thailand raya Indonesia, dah kita berbeza-beza Kita dengan Thailand banyak berbeza Kadang-kadang dengan Indonesia pun Dengan Singapura pun berbeza juga ha, Kita nak kata apa, sudah jadi macam tu Jadi nasib baiklah saya kata Malaysia sendiri, ini satu Malaysia peristiharan raya dengan puasa ni Dipegang oleh pusat Dipegang oleh siapa? Dipegang oleh majlis raja-raja uh, Maka jadilah satu Kalau tidak, mungkin terjadi seperti. Ha, Kita di Kelantan dah eh. Tak kebih raya dah kita, orang terkandung dah duduk main terawih lagi, apa nak buat? Ni hari ni, ni hari, hari COVID ni. Ada masjid boleh solat, ikut kapasiti bilangan orang. Ada masjid, boleh dua belah orang. Negeri kita sudah berapa bulan, empat orang. Kalau nak banding dengan lain-lain negeri, bilangan positif COVID mungkin kita di antaranya tak apa tinggi sangat dah. Rendah dah, baru ni tinggal 300, 400 dah. Ni naik balik sikit sampai seribu. Sampai 700-800 tapi 4 orang juga. Jadi Alhamdulillah kita syukur berAllah Ta'ala. Uh, dengan adanya penyelarasan dari sudut raya dan uh, dan berpuasa. Uh, kalau tidak penatlah kita. Baiklah. Maknanya uh, yang terakhir. Seruan penyatuan negara-negara ni -negara kita mengatakan satu usaha yang baik. Tapi bukan satu benda yang senanglah. Untuk meraihnya. Sebab masing-masing negara ada ada kepala agama dia ada ketua dia maka kita mengatakan sekarang ni zaman kita hari ni zaman uh, zaman sudah ada alat teknologi yang canggih ahli-ahli falak pun ahli-ahli sain falaki dapat mengesan mengira bulan yang akan lalu sini pada waktu sekian dengan izin Allah taala akan bermakna akan berlakunya imkaniyat ru'yah pada malam ni sebab itulah berkelahi di antara ulama-ulama falak dengan ulama dengan ahli qada di Arab Saudi contohnya sebab dia orang percaya dengan mata tengok sedangkan ahli falak kata tak mungkin berlaku. Sebab mengikut kiraan kami pada waktu ini anak bulan belum dilahirkan. Tak tahulah kalau dia premature kata orang lahir awal lah macam orang juga boleh beranak sepatut bulan sembilan tapi enam bulan sudah sudah lahir mungkin mungkin. Wallahu alam jadi kita kata usaha pendakwah-pendakwah uh, kita di peringkat ASEAN, peringkat Nusantara, uh, peringkat antarabangsa nak satukan kita kata cubalah. Kalaulah lah ashabus mufti-mufti negara-negara seluruh dunia ni setuju diberi nasihat kepada pemerintah masing-masing mungkin jadi. Kecuali yang terlalu jauh, benuanya jauh, kutub utara kutub ah ha, itu mungkin mungkin sukar sebab kita nak satukan macam mana kita dah malam dia Esok baru baru dia punya tengok. Mungkin Tapi kalau sekitar kawasan-kawasan ni eloklah disatukan supaya dengan alat-alat yang ada ini kita sudah ada tropo, sudah ada alat yang ialah canggih-canggih semua ni alat pengira pun hebat belaka. Jadi kita kata insya-Allah mudah-mudahan terlaksana satu hari nanti wallahu alam itulah yang diharapkan oleh sebahagian pendakwah kita. Uh, mudah-mudahan berjaya. Baik para pelajar sekalian tamaklah kita isu perbezaan matlak. Mungkin ada setengah orang yang kata eh lah kenapa di Mekah puasa sini tak lagi. Saya kata yang jauh saya terima. Yang kita rasa peliknya yang dekat-dekat ni. Yang sempadan-sempadan naik sampan pun sampai lompat pun sampai ke sempadan Thailand tapi berbeza dia puasa kita tak puasa. Dia kita kita buka dia belum lagi. Ha, jadi kena ada kesatuan ummah dalam masalah tahdid ru'yah satukan uh, tarikh puasa dan tarikh hari raya insyaAllah mudah-mudahan ada manfaatnya. Baiklah para pelajar sekalian kita tamat di situ dulu. Kita akan sambung lagi dalam siri yang ke-74 uh, dalam siri yang akan datang insyaAllah Subhanakallahumma bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته